Oke. So ini page 41 ya. Oke, bentuk ini. Oke. So kita lukis, biasanya kita lukis dulu lah, pandangan dari depan. Oke, pandangan dari depan maknanya kamu berdiri di sini, kamu tengok dari sini, lurus. Oke, lurus. So bila lurus, contohnya sekarang kamu tengok dua jari kan, bila cukup pusing begini, tertapuk nampak satu jari sahaja. Itu konsep ini maknanya dari 2D. Jadi 2D bila ditukar dia jadi satu saja, satu garisan. Sama juga dengan macam botol nih. Oke, kita tengok dia begini lurus macam satu garisan saja, satu garisan. Tapi bila kita kasih dia begini berdiri, dia nampak silinder kan. Begitu juga dengan ini power bank. Kalau cikgu kasih dia bentuk mereng begini, kita nampak TD, betul kan? Bila cikgu kasih lurus begini, tengok dari sini, kamu nampak satu garisan ini saja, bentuk segi 4 ini saja, paham? Begitu juga kalau dari pandangan sisi, dia bilang. Pandangan sisi bermaksud kita tengok dari sini. Oh, pandangan dari sisi segi 4 saja. Oke? Walaupun dalam pepejal itu dia lukis macam begini, nampak sengit kan? Tapi bila kita tengok dari depan, sengit juga nih, coba kasih gini. Sama juga bentuk dia segi 4, ukuran dia tetap sama. Oke, tetap sama macam mana pun dipusing. Oke, itu konsep pelan dan dongakan. Kalau kita pelan pula, pelan maksudnya tapak, kita tengok dari atas sini. So kalau coba kasih gini atas, tidak nampak yang bagian lain kan, kamu hanya nampak segi 4 ini saja. Paham sudah kan? Oke. So sekarang kita tengok yang ini. Oke, zoom dulu. Kita tengok yang ini. So kamu tengok dari depan nih, of course yang kamu nampak hanya bentuk segi 4 selari ini saja. Belakang tuh kamu tidak nampak. Paham? Jadi kamu lakar dulu, oh ini yang saya nampak. Oke, ini yang kamu nampak, bentuk ini. Jangan dikasih sengit. Oke, sebab yang kita mau macam nih. Kalau dia begini, sengit, janganlah kamu pergi lukis pun sengit begini di gambar. Kamu kasih lurus dia balik. Oke? So, next. Pelan. Jadi sekarang kita lukis pandangan depan dulu nih nah. Oke? So, apa yang cikgu mau ialah kamu mesti kasih jarak dia. Since kita mau kasih dia 60 degree, so apa yang kamu perlu buat ialah kamu tandakan 1 cm dulu. Oke? Nampak nih? Ini garisan kasih rata dia. Oke, nampak? Ini garisan nih rata. Barulah kamu kasih tanda itu 1 cm. Sini. Oke, supaya kita lukis dia jarak dari 1 cm. Oke, begitu juga dari sini. Oke. Sini. 1 cm. Sorry. Bawah sedikit. So maksudnya inilah yang starting kamu. Oke, sini yang kamu mula, titik nih. So kita mau buat 4 cm dulu. Di sini 4 cm kan? So, lukislah 4 cm. Macam inilah supaya jelas sedikit. So 4 cm, pastikan dia jarak dia cantik. Oke, 4 cm. Oke, next. Bawah ini juga 4 cm. Jadi di sini juga 4 cm. Oke, boleh? Next. Tepi ini ialah 6 cm. Jadi kita lukis yang lurus-lurus dulu. Oke, macam mana supaya kamu punya 90 derajat ialah kamu tengok saja garisan ini. Biasa gunakan pembaris yang ini. Kenapa tujuan dia jernih-jernih itu supaya kita tembus tuh garisan, supaya kamu nampak. Oke, jadi 6 cm, tanda di sini pun 6. Jadi tinggal kamu garis sampai 6 cm.
Barulah yang last kamu garis yang sengit. So, yang sengit tuh kamu tahu berapa cm kan? Oke. So, dan untuk pandangan dari depan X. Excuse me. So, sekarang pandangan dari sini, sisi. Oke? Macam nih. Sekarang dia berdiri sengit begini kan? Maknanya bila kamu tengok dari di sini, dia hanya 1/4. Dan belakang itu pun ada, di belakang sini ada satu garisan yang kita tidak nampak tapi wujud. So, bila tidak nampak tapi wujud, kita kena lukis juga itu garisan. Macam mana nanti? Oke, kita buat sama-sama. So, size dia ialah yang kamu nampak ialah bentuk nih, 4, 6, dan satu garisan di sini 4 cm. Sini sampai sini 4 cm. Sini garisan yang kamu tidak nampak ialah garis putus-putus. Oke, kamu lakar dulu somewhere, baru kamu lukis dalam sini. So, 4 cm. Sama juga jarak, kita jarakkan dia 1 cm. Dari sini juga 1 cm. Oke, cantik, ngam-ngam. Excuse me. So, panjang dia ialah 6 cm. 6 cm. cm nih nah. Oke, 6 cm. Kemudian sini 4 cm. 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 4 cm. Oke, kemudian ukur lagi dia 4 cm di sini. Tandakan 4 cm. Tandakan, lepas itu garis putus. Sebab garisan itu wujud tapi kamu tidak nampak dari belakang. Tapi kalau kamu tengok dari sini, garisan ini kamu nampak, dan garisan atas ini pun kamu nampak. Maknanya sini kamu nampak tuh atap begini kan, dia begini macam atap. Oke, jadi sini ada satu garisan, belakang pun ada satu garisan. Oke. Dan seterusnya dia punya pelannya lah kamu tengok dari atas. Oke, sama juga sekarang nih sengit kan, kamu tengok dari atas, tetapi dia punya bentuk kalau kamu lukis balik dia tetap juga jadi 1/4. Kita jadi dia satu apa itu, kalau kita lukis dia jadi 4D, dan bayang-bayang dia pun jadi 1/4 juga. Oke. Jadi maknanya 1/4 lah. Dimana ukuran dia 4 cm dan 4 cm. Oke, tengok dari sini kan. Tengok dari sini, dari sini, dari sini. Jadi dia tembus, nampak 1/4 sama. Oke, jadi lukislah. Excuse me. 1 cm. Oke, sini 1 cm, sini pun 1 cm. Jadi sinilah kita mula 4 cm. Sini pun 4 cm. Sini pun 4 cm. Sini pun 4 cm. So, selesai. Siap sudah. So, apa dia punya tujuan yang garisan-garisan tuh? Kalau kita labelkan dulu. Dari sini ialah, kita tengok dari sini P. Bawah ni ialah P. Belakang yang kita tidak nampak ialah W. Kita tengok dari sini Q dulu. Belakang yang kita tidak nampak ialah V. Kemudian dari atas kita tengok S. Belakang dia T. Yang ini pula R, belakangnya U. Gitu. Boleh? Oke, kemudian yang pandangan dari tepi, kita tengok dari sini dulu kan. So, kamu nampak Q di sini, belakang Q ialah P. Kemudian sini V,
belakangnya W. Yang ini ada kan? Oke, yang ini kita tidak nampak tembus, belakangnya terus T. Sini tidak nampak, belakangnya terus S. So, atas ini U, sini R. Boleh paham? Oke. So, yang ini pula pelan kita tengok dari sini atas, kita berdiri di sini dan kita tengok dari atas. Dari di bawah sini ialah Q. R di atas, belakang Q tidak nampak. R kita nampak, Q kita tidak nampak. S kita nampak, P di bawah, jadi S, P. T kita nampak, W di bawah. U kita nampak, V di belakang. Nah, begitu. Senang kan? So, selesai. So, apa tujuan dia mesti jarak yang sama? Ialah kita mau samakan rata, dia bagi samakan rata. Maknanya kalau di sini kita jadikan dia 45 darjah. Jadi kacanya 45 darjah nih, oke. Tinggal kalau kamu garis begini, dia akan bersambung di sini. Maknanya tengok, ada V, ada W. VW bersambung, VW ada. VT, VW. VT, VW ada bersambung. Oke. Kemudian sini sambungan dia, kamu tengok ini sambung di sini RU. Sini pergi sini juga ada U, ada R, ada Q, ada V, ada Q, ada V. Itu maksudnya bersambung-sambung. So, ini kalau kita pantulkan lagi, oke. Terus sambung lagi di sini. Oh, juga punya ini tidak cukup 45 degree nih. Anggap saya ada sampai sinilah. Sorry. Gitu. So, sini RSQP. Ada RSQP. Semua ini bersambung dengan yang semua di sini. Paham sudah? Oke. Good. So, selamat menjawab. Oke. Sorry. So, sama juga dengan yang macam begini semua. Page inilah contohnya. Sama juga, kamu tengok. Kita berdiri di sini, ini dari depan. Kita berdiri di sini. Kamu tengok dari sini. So, yang kamu nampak shape ini, betul? Jadi, kamu terus lakar. Ini shape yang kamu nampak. Dan di belakang itu ada garisan yang kamu tidak nampak, yaitu bersambung dari Nina. Jadi, selesai untuk pandangan dari depan. Kamu lakar dulu somewhere, baru kamu lukis balik. Oke, how about this one? Dari sini. Ingat walaupun dia sengit, kamu tengok ini juga kasih sengit. Bila kamu lukis balik, cari yang menarik. Oke, ini sengit. Walaupun dia sengit, bila kita lukis balik, dia jadi satu segi 4. Paham? Oke, dia jadi tetap jadi satu segi 4. Oke, jadi yang ini kamu tengok dari sini, nampak bentuk ini kan? Nampak bentuk ini dan juga nampak bentuk ini. Tetapi sengit ini juga sudah jadi lurus. Maknanya bila kamu lakar, dia kamu nampak bentuk nih. Dan di sini lagi nampak satu begini. Oke. Ada garisan yang tidak nampak? Tidak ada. Semua garisan ini garis yang tidak putus-putus. So, settle untuk pandangan sisi. Sekarang pelan pula dari atas. Oke. So, dari atas kamu nampak, kamu berdiri di sini, kamu tengok dari sini. Maknanya kamu nampak I, K, B, E. Nampak? Dari satu segi 4 tepat. Betul kan? Jadi kamu lukislah satu segi 4 tepat. Oke. Dimana ini I, sini K, sini E, sini B. Tetapi di sini ada lagi satu garisan kan? Yaitu kamu nampak I juga. I dan H. So, dari I pergi H, jarak dia berapa? Sini 1 cm. Jadi sini 1 cm. So, di sini garisan itu. Inilah I, inilah H. So, settle. Tidak sudah benda yang lain kamu nampak. Oke? Ini yang kamu nampak. Tengok. Tengok, nampak sini, nampak sini, nampak ini, nampak ini, nampak ini. Ini permukaan sudah jadi. Permukaan ini sudah jadi rata macam ini. Boleh? Oke? So, harap kamu paham.